Kalau tengok pada ayat yang ke-15, ini perbuatan orang beriman, ini amalan orang beriman, ini usaha orang beriman. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mari kita tanya diri kita muslimat, kita buat tak ayat nombor 15 ni? Nuzulam bima kanu ya'malun, sebagai balasan. Kita buat tak apa dia? Tatajafa junubuhum 'anil madaji', lambungnya jauh daripada tempat tidur. Muslimat, ada tak siapa-siapa kat sini yang ada masalah tidak dapat tidur yang berkualiti? Bila bangun tidur je sakit badan, tak betul belaka nak tidur. Bantal tinggi salah, bantal rendah salah, tak pakai bantal pun salah. Pergi dekat ahli fisio, dia kata macam ni tidur yang betul. Tak payah pakai bantal. Sampai kita cari bantal yang mahal-mahal, sebab nak bagi elok sendi, tulang, posture bila kita bangun. Rupanya kata ahli fisio, tak payah. Tak payah beli bantal mahal-mahal. Tak payah cari kat Paksen, Festival City, cari bantal yang terbaik untuk kita punya tengkuk dan belakang. Kata ahli fisio, ada seorang cakap, dia kata tak payah, pakai je lah bantal yang ada, asalkan bantal tu tak terlalu tinggi. Tak perlu bantal yang mahal, tapi nanti di bahagian tengkuk, dia cakap, gulungkan towel. Sebab tahu towel, tuala? Ambil tuala sederhana besar, gulung, bagi cukup elok-elok antara tengkuk kita tu, letak kat belakang tu. Ni bantal sampai ke paras tengkuk, pangkal tengkuk, letak kita punya tuala yang dah bergulung, bismillah, tidur. Nanti insya-Allah tak sakit belakang bila bangun. Tak perlu yang mahal-mahal pun. Kadang-kadang ada orang yang dah buat, tuan-puan, tapi sakit juga bangun. Ya, kata ahli fisio, letak bantal, kalau nak mengiring, letak bantal antara lutut, letak bantal antara lengan. Banyak bantal tu. Ya, letak ni sebab apa? Sebab kita nak dapat bangun sedap. Tapi ustazah fikir ada hikmah yang lebih besar, musliman. Kenapa Allah tak bagi kita tidur sedap? Kenapa susah sangat nak dapat yang betul kedudukan tengkuk, bahu, segala macam? Walaupun sudah kita usahakan, walaupun sudah kita ikhtiarkan, mungkin ada maksud yang lain, muslimat sekalian. Sebab Allah nak letakkan kita biar boleh beramal dengan ayat yang ke-15. Tatajafa junubuhum 'anil madaji', lambungnya jauh daripada tempat tidur. Tidur sekejap 3 jam dah terjaga. Tidur balik sejam terjaga. Tidur balik sejam terjaga. Dah bangunlah. Dah 2-3 kali jaga dah bangun. Tatajafa junubuhum 'anil madaji', kita dah duduk dalam keadaan terpaksa. Walaupun sebenarnya kalau boleh kita nak dapat tidur yang paling sedap, yang bangun pun sedap, tak sakit di mana-mana, tapi sampai tahap Allah paksa dah keadaan jadi macam tu. Apa dia? Supaya kita tidaklah berlama-lamaan tidur. Sekarang masa yang sesuai untuk kita semua yang sudah diambang. Ambang apa? Teringat nasi ambeng pula, lapar-lapar ni. Yang sudah diambang, ambang apa ya? Ambang usia, ambang senja, ikutlah. Ya, tapi fahamlah maksud diambang tu. Ya, kita tinggal menikmati saki-baki usia saja, muslim. Jadi gagahkanlah diri kita ini untuk tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Segenap cara dah Allah tolong tu. Hidup bagi seimbang ujian dengan nikmat. Sebab apa? Nak bagi bangun. Hidup
Allah tak bagi semua yang kita nak, tapi Allah bagi yang terbaik untuk kita, walaupun kadang-kadang kita tak faham hikmah yang tersurat tersirat. Sebab apa? Sebab supaya bangun. Allah bagi kita tak berapa seronok dah tidur. Sebab apa? Sebab Allah nak bagi bangun. Ni banyak cara dah Allah tolong. Kalaulah orang itu benar-benar melaksanakan ayat yang ke-15 ini, tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Kenapa dia bangun? Ini pun kena tengok tuan-puan. Kenapa seseorang itu sampai tahap lambung dia jauh daripada tempat tidur? Kita mungkin nak try buat. Kita kata, saya nak try lah, nak bagi jauh juga lambung ni daripada tempat tidur. Kita pun try. Malam karang tak tidur atas katil, bentanglah tutup. Ya, kenapa itu mak? Kata anak kita, ayat 15 surah As-Sajadah. Kita jawab, ya? Malah nak jawab panjang-panjang, jawab ayat 15. Ayat berapa? Ayat 16 surah As-Sajadah. Kita pun tidur. Masih belum berpotensi muslimat sekalian untuk dapat bangun. Bangun tersedar, mungkin tersedar sebab tak berapa selesa. Tapi belum ada potensi yang besar untuk dapat benar-benar menghidupkan malam. Sebab dia ada satu ciri yang disebut dalam ayat 16 ini, ciri yang ada pada golongan yang subhanallah, amalan dalam hidup mereka adalah qiyamul lail. Apa ciri dia? Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Dalam jiwa dia muslimat sekalian syarat dengan apa? Rintihan, munajat, luahan, seruan, panggilan. Panggil apa? Memanggil-manggil Allah, merintih kepada Allah. Yad'una rabbahum, hatinya dengan Allah, khaufa wa tama'a, dia memiliki rasa takut yang amat kepada Allah, apatah lagi takut kepada azab Allah. Jadi ini ciri orang yang boleh lambung dia jauh daripada tempat tidur. Dia memiliki iliman khaufa, takut dengan Allah, takut silap, takut salah, takut tak betul, takut lupa diri, takut lalai, takut azab Allah. Wal tama'a, tamak. Ya, tama'a ni boleh faham langsung lah. Tama'a maknanya tamak. Tama'a ni maknanya dipenuhi jiwa dia dengan perasaan terlalu mengharapkan rahmat dan keampunan Allah. Itu mendominasi jiwa dia. Hati dia ada apa? Rahmat Engkau ya Allah, kasih Engkau ya Allah, keampunan Engkau ya Allah, pandangan Engkau ya Allah. Itu mendominasi hati dia. Ada orang jiwa dia tidak ada tama'ah terhadap Allah, tama'ah juga, tapi tama'ah terhadap pandangan manusia. Macam mana orang pandang aku hari ni? Macam mana orang akan perlakukan kepada aku? Apa yang orang buat pada aku? Baik ke, buruk ke, sanjung ke, keji ke. Dia tak ada benda lain tuan-puan. Hidup dia menyukat, mengukur pandangan manusia pada dia. Tak kiralah apa bentuk manusia itu, siapa pun manusia itu. Kalau kita hidup hanya mengharapkan pandangan manusia, berat muslimat. Viral nak harap berapa manusia yang like. Buat segala macam. Ni dunia moden hari ni, orang buat segala macam untuk meraih pandangan orang. Sian tuan-puan kalau sampai kita terpaksa hidup demikian. Terpaksa buat untuk mengharapkan adalah orang tengok aku, adalah orang tengok aku. Terpaksa. Dia tak bebas tuan-puan. Satu nikmat yang besar dalam hidup ni bila kita boleh bebas daripada pandangan makhluk. Bukan kita kata tak utama pandangan makhluk, utama. Allah juga suruh raikan. Orang-orang soleh melihat dengan mata hati. Kalau orang soleh bagi teguran, bagi nasihat, itu pandangan yang harus diutamakan. Tapi alangkah satu kebebasan yang muslimat kalau kita buat sesuai dengan pandangan Allah. Kemudian tawakal. Manusia nak kata apa, itu bukan lagi
urusan kita. Sebab kita dah buat sedaya upaya kehidupan disesuaikan dengan pandangan Allah. Allah daripada bangun pagi, ya Allah, kau nak pandang macam mana, ya Allah? Pasti engkau akan lebih redha melihat hamba-Mu yang berpagi-pagian sebelum waktu subuh. Untuk apa? Untuk bermunajat, untuk beristighfar. Wabil asharihum yastaghfirun. Orang-orang yang pada waktu sahur dia minta ampun. Kau pasti redha, ya Allah, melihat hamba-Mu yang bangun seawal waktu sahur untuk minta ampun. Kerana kita sangat mementingkan pandangan Allah, kita usahakan bangun. Tapi orang tak kisah pandangan Allah, manusia pun tak nampak dia bangun tak bangun, tak jadi hal, tidur pun bukan orang tahu. Dan bukan dia bersungguh sangat pun nak tengok ataupun nak mendapatkan pandangan Allah tadi. Itu maksud khawfa wa tama'a. Jadi kalau kita boleh bawa hati kita muslimat, dulukan Allah, Allah, Allah. Dulukan Allah. Letak Allah keutamaan dalam hidup. Yang lain-lain tu kemudian. Masuk tempat nombor 3, nombor 4. Letak Allah dulu. Ya Allah, Engkau berkenan tak dengan aku? Ya Allah, Engkau suka tak dengan aku? Ya Allah, Engkau sayang tak kat aku? Ya Allah, Engkau redha tak kat aku? Itu soalan yang bertalu-talu kita talakan kepada diri kita. Sebab apa? Sebab kita nak menyesuaikan hidup sesuai dengan pandangan Allah. Kita bebas, muslimat, bebas. Kalau tak, ya Allah, susahnya meraih pandangan orang. Seawal mana susah, nak pakai tudung pun susah. Elok tak pakai macam ni? Kan apa pula orang kata? Nanti Kak Timah kata, asyik tudung itu je, tukar pula tudung lain. Ni masa dah setengah jam dah ni. Penat tuan-puan mengirakan pandangan orang. Ya, ya Allah, baju ni besar sangat pula daripada badan aku. Kan kata Kak Enap apa pula? Engkau ni pakai baju pinjam ke apa? Penat tuan. Tak bebas, tak bebas. Bebasnya apa? Bismillah, hidup dengan pandangan Allah.